hai semua, saya Syafri Muhammad Yusof dari Spotlight TV BNS. Anda semua nak hadiah tak? Nak hadiah tak? Tak nampak pandang. Nak hadiah tak? Nak hadiah tak? Tapi saya tak lambung lah nak bagi free kan. Kena jawab soalan. Kena jawab soalan okay, kena jawab soalan. Sponsored by ASQ Abdul Samad Al-Qurashi. Hai, selamat datang ke Franchise International Malaysia 2018. Anda kini berada di booth A48 bersama kami, Abdul Samad Al-Qurashi ataupun ASQ. Abdul Samad Al-Qurashi ataupun ASQ merupakan sebuah jenama perfume antarabangsa yang dibawa khas daripada Arab Saudi yang dibawa masuk oleh Perbadan Nasional Berhad, BNS pada tahun lepas. Hari ini merupakan penyertaan kedua kami di FIM. Untuk kali ini, kami menyediakan pelbagai aktiviti menarik di booth kami, pelbagai giveaway untuk diberi kepada para pengunjung dan juga diskaun-diskaun yang menarik. Jadi, kunjungan kami di sini, kita ada dua hari lagi, hari ini dan esok. Temui kami semua di sini. Saya nak jawab. Okey. Sebab saya ya Allah. Janganlah tunjuk-tunjuk. Tak apa, kita tunjuk. Tak, kamera ni. Tak apa, biarlah. Hai. Saya orang diri kau, tak ada masalah. Okey, tak apa. Bukan orang BNS. Bukan orang BNS. Okey, boleh jawab. Okey. Namakan ASQ. Full name. Abdul Samad Al-Qurashi. Oh, Abdul Samad bin Qurashi lah. Baca. Okey, tepat jawapannya. Terima kasih, Encik. Syarin. Syarin. Oh, terima kasih, Encik Syarin. Yes! Itu yang saya mahu.